Rakyat Malaysia dinasihatkan untuk menunda perjalanan ke kawasan terjejas di sekitar Australia akibat kebakaran belukar di negara itu. Wisma Putra dalam satu kenyataan memaklumkan ia susulan pengumuman darurat 7 hari oleh pihak berkuasa New South Wales bermula hari ini. Berikutan kebakaran yang tercetus menjejaskan kawasan terutamanya di bahagian pantai timur. Selain New South Wales, kawasan lain yang terjejas teruk termasuk Victoria dan ibu negara wilayah Persekutuan Australia. Rakyat Malaysia yang berada dalam kawasan terjejas pula dinasihatkan untuk sentiasa mengutamakan keselamatan mereka selain patuh kepada arahan pihak berkuasa. Mereka yang memerlukan bantuan boleh menghubungi Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Canberra, Pejabat Konsulat Malaysia di Melbourne atau Pejabat Konsulat Malaysia di Sydney.